Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, selamat datang ke channel Team Beauty Power. So, hari ni apa yang saya nak sharekan adalah saya nak share bagaimana cara nak download Among Us dalam Play Store. Okey, so sekarang game tu memang dah viral. So, kita nak tunjuk cara bagaimana nak kita nak download. Jom. Okey, jom. Mula-mula anda akan buka anda punya handset dan anda cari Play Store. Okey, Play Store, tekan Play Store. So apabila dah tekan Play Store, okey, kita tekan dekat atas ni search app. Okey, kita type Among Us. Okey. So tekan okey, ini dia apps dia. Okey, ada 9 juta orang review. Okey. Okey. So kita tengok, oh, yang download dia 100 juta. Okey, yang tengok dia 9 juta, maaf ha, 9 juta review dan 100 juta orang install download. Okey, jom kita install. Tekan install kat sini. So bila tekan install, dia akan pending. Okey. Kalau internet kita laju, Okay, apabila dah install, anda boleh tekan open. So, game dia lah. Anda boleh tengok. So anda tekan untuk so ini game dia yang anda boleh main. Okey. Okey, macam mana? Senang tak download apps Among Us? Okey. So siapa yang dah download boleh main game dan jangan lupa subscribe Team Building Power terbaik.